Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah sampai kepada saya sebuah video yang mana agak mudah untuk dikesan apa yang tak betul dengan video ini. Para penonton yang dirahmati Allah, apabila menonton video-video react saya, ayuh jadikan ia sebagai satu latihan ilmiah. Maknanya bila tonton video react saya lazimnya saya akan mainkan terlebih dahulu video yang akan saya react. Okey, apabila anda menonton video tersebut, pause dulu, stop dulu, cuba anda sendiri kaji. Cuba anda sendiri analisa apa yang betul, apa yang tak betul dalam video tu supaya ia dapat menjadi latihan ilmiah bagi anda. Okey, baik bagi video ini mahu pun bagi video-video yang lain, cuba cari ayat Quran yang Dapat membetulkan video itu ke hadis yang dapat membetulkan video itu ke sebab dengan latihan begini pertama sekali ia akan dapat menjadikan sel-sel otak kita berhubung dan kita sendiri dapat melatih diri untuk bersikap ilmiah dalam perkara ini tidak sekadar menerima saja kemudian apabila anda sendiri telah membuat kajian analisa boleh bandingkan pula dengan penjelasan saya. Ha, dalam video yang sama itu tentang apa yang tak betul apa yang betul berkaitan dengan video tersebut. Jadi ayuh kita jadikan video-video react ini sebagai satu sarana untuk melatih diri, mengkaji, menganalisa. Um, nak dengar okey tapi kita nak upgrade kita nak improve tak nak pada yang level yang sama saja ya jadi macam video ini sebagai contoh mudah saja untuk kita kenal apa yang tak kena dengan video ini okey ayo kita tonton agak panjang hampir 6 minit tak apa kita tonton kemudian tuan-tuan dan puan-puan pause cuba catat apa yang betul apa yang tak betul dengan video tersebut kemudian bandingkan dengan penjelasan saya ya Imam Ghazali sebut apabila orang nak mati, nak meninggal dunia ya. Tiga perkara yang akan dia menyesalkan sangat. Tiga perkara dia akan menyesalkan sangat. Ingat ya. Kita Allah punya ya. Allah give us very short period of time. 60-70 tahun is very short. Untuk we really make use of this short period of time. Untuk juta-juta tahun eternity punya tak ada tak ada ending. Jadi kalau kita tak betul-betul gunakan dunia untuk akhirat. Sangat-sangat rugi. Jadi tiga perkara menyesal orang kalau nak mati nanti. Apabila kita dibuka hijab. Kita nampak kawan kita. Kita duduk dekat kedai kopi. Kita sedang makan nasi lemak. Kita nampak budak angkat daya yang apa-apa. tahu kita somebody dia come approach us. Ingatkan siapa? Yes? Anything can help you? Kawan kita tanya, kau cakap dengan siapa? Kedua kita cakap dengan malaikat. Dah datang. Kadang-kadang tengah kat coffee house. Kadang-kadang tengah breakfast. Kadang-kadang tengah dalam hospital kita ingatkan doktor kena datang nak cek kita cek termometer ke apa begitu gini sekali rupanya kita tanya awak siapa saya malaikat anak kita pak bapak cakap dengan siapa kita cakap kita continue our conversation dengan dia anak kita dah tak dengar lagi kita cakap anak kita tak dengar lagi semuanya hanya kita dengan dia saja first malaikat kita nampak siapa anytime tau sekarang ni pun kalau tak nak buka hijab kita dah boleh nampak malaikat tu sekarang ni pun kalau tak nak buka hijab kita dah boleh nampak malaikat tu kira bicara sudah mula First buka hijab malaikat apa kita nampak dahulu? Ini kita kena tahu ya, jadi kita tak terperanjat ya. Kita tak kita yang sangka hanya around us ada kawan kita, ada member kita, ada our staff, ada our supervisor itu saja. No. Semacam-macam Allah Taala dah siapkan. Mula kita nampak apabila dibuka hijab ialah malaikat Rakib dan Atid. Has been around with us since our akil baligh up to our kematian. Rakib Atid akan nampak dahulu. Maka dia akan beri kita segala laporan kita. Kami sudah mendampingimu sejak akil balirmu. Kamu buat ini, kamu buat ini, kamu buat ini. Tengok catatan amalan. Tengok catatan amalan. Kita nampak amalan kita dari akil balir sampai waktu nak mati itu. Apa kita buat, apa kegiatan kita, semua kita nampak. Kalau orang baik, maka dia akan bilang. Kita happy mendampingimu. Kamu selalu bawa kami ke tempat baik-baik. Tempat kuliah, tempat ibadat. Kamu ingat Tuhanmu. Kamu ingat kau hamba Allah tu Tuhan. Kau ingat Nabi Muhammad tu Rasul dan kau adalah umatnya. Bagaimana bagai dia kasih laporan kita. Apa yang dia tulis semua dia cakap, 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 cakap. Sekarang tugasan kami sudah selesai. Sementara lagi Israel akan datang cabut nyawamu kau akan mati. Semoga Allah Ta'ala berikan kau balasan yang baik atas segala kebaikan telah kau lakukan selama ini. Sekarang akan ucap selamat tinggal. We meet again di awal akhir nanti. Kita akan datang jadi saksi bagi kamu. Ya, bagi saksi bagi kamu kami mendampingimu. Apa punya manusia ni? Ibadat tidak, kuliah tidak. Kau dengan dunia kau saja, tak sekarang dunia kau dah habis, mana dunia kau? Mana hiburan kau? Mana life kau? Kau tak prepare for next life, kau tak prepare begini, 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 macam-macam. Sebentar lagi, Israel akan datang. Kau lihat nanti bagaimana nasib kau nanti. Semoga kau tak dapat ganjaran yang baik. Dia makan kita yang begitu tau. Nauzubillah min zalik ya. Maka Israel akan datang, Taulah nasib kau macam mana nanti. Jumpa lagi amal akhir nanti, kami akan datang sekali lagi. Kami akan jadi saksi atas engkau. Allah. Ketika itu orang nak mati ada tiga penyesalan. First penyesalan apabila dia tengok amalan dia zero. Itu yang ada sembahyang tau. Yang ada puasa. Yang ada keliru. Dia kan dia punya main-main tu pun kira ibadat. Dia ingatkan dia punya hefan dengan kawan-kawan tu pun jadi part yang Allah suka tengok dia hefan dengan kawan-kawan dia. Malaikat tersenyum tengok dia duduk gembira-gembira dengan kawan dia. Dia main-main dengan anak dia tengok TV apa dia ingatkan dengan nikah itu satu benda yang baik. Dia ingatkan itu satu amalan. Allah. Yang dah sembahyang yang puasa pun kadang-kadang tengok pahala dia zero tau. Some people think that dia punya play around in life day in day out begitu. Dia ingat itu something good deed tau. Dengan itu ada markah tau. Kita ingat ya. Everything what we do. Tak lari pada enam ya. Wajib. Sunat. Harus. Makruh haram. Kau sembahyang masuk dalam wajib. Kau baca Quran masuk dalam sunnah. Kau play around dengan anak kau masuk dalam harus. Kalau apa kau bikin benda yang kurang senang. Itu namanya makruh. Buat benda yang dilarang itu namanya haram. Itu namanya haram ya. So whatever you do. Some people when they do, they do haram. Dia ingatkan itu benda baik. Why? Apa? social dengan friends. Laki-laki perempuan campur. Jadi orang tak bilang aku sombong. I'm very friendly. Dia ingatkan itu baik. Dia ingatkan itu ada markah. Allah, Allah, Allah. Dia ingatkan provide segala kemewahan untuk anak isteri dia itu baik. Allah semuanya ya. Baik eh. Nanti kita tengok apa lagi. Ini orang yang dah sembahyang, dah puasa, dah zakat. Dia boleh tengok amalan dia zero tu. Mereka, aku dah sembahyang terawih for throughout my life daripada aku kecil sampai umur aku 40 tahun 60 tahun aku sudah terawih apa salah kosong itu kau bilang terawih kau mengadap Allah Ta'ala 20 rakaat tanpa kau ingat tanpa kau tak kau datang just to show off kau punya itu dan ini dalam dalam masjid dengan kawan-kawan kau -kawan -kawan. itu kau bilang tawaf itu kau bilang umrah itu kau bilang ziarah, itu kau bilang ilmu, itu kau bilang Allah. Sebab apa semua ni ikut markah Allah terima, Allah Taala tak terima. Itu dah buat good deeds tau, bukan bikin-bikin yang bukan-bukan tau kita bilang yang dah buat benda baik tau. Dah buat benda baik. Yang dah terjumlah dalam ibadat. Kita katakan tadi. Fardu, sunat tu semua. Dah termasuk dalam kategori tu. Tak ada pahala, tak ada pahala. Allah Ta'ala refuse to accept. Allah Ta'ala refuse to accept. Allah Ta'ala maha agung. Semua result adalah di tangannya. Dia suka, dia suka, dia tak suka, tak suka. Jangan kau tak buat. Buat. Baiklah kita sudah pun menontonnya ya. Jadi uh, Ustaz dalam video tersebut mengatakan bahawa sebelum seseorang itu meninggal dunia akan dibuka hijab sehingga dengan itu ada malaikat yang datang kepadanya dan antara malaikat tersebut ialah malaikat Raqib dan atik yang datang ya bukan sekadar datang tetapi juga aa, boleh bercakap boleh berinteraksi beliau kata apa ada conversation dengan malaikat tersebut ya dan kemudiannya malaikat Raqib dan Atid datang dan Uh, menunjukkan laporan, amalan, semua yang baik dan buruk yang telah dilakukan oleh orang tersebut dalam kehidupannya daripada kecil sehinggalah um, menghampiri okay, menghampiri penghujung nyawanya itu. ya. Jadi ini berlaku di alam dunia Ketika orang itu masih hidup tetapi hampir meninggal dunia. Sebab kita dengar ustaz tu kata apa? Bahawa kononnya malaikat rakib dan atid kata sebentar lagi Israel akan datang cabut nyawa. Maknanya masih di alam dunia, masih hidup di alam dunia dan di penghujung itu. Alright. Maka terbuka hijab ha, Ada beberapa perkara yang berlaku Dan antaranya Ialah malaikat Malaikat rakib dan atik datang Adanya conversation Ditunjukkan Buku amalan Buku catatan amalan Ha, kita ketika di dunia ini ya. Baik. So apa yang tak kena dengan perkara ni? Ha okey baik. Mudah saja. Para penonton yang dirahmati Allah, apabila kita, apabila seseorang you tak kisahlah ustaz ke ustazah ke tok syekh ke tok guru ke serban besar mana ke apa, apabila hendak berbicara tentang perkara ghaib, hendaklah ia berdasarkan al-Quran dan hadis. Bukan sebarangan hadis tetapi hadis yang sahih, dan Hasan ataupun hadis yang sahih atau hasan bukannya daripada mana-mana ulama. Sebab macam tadi kita dengar ustaz tersebut ah uh, Imam Ghazali sebut. Okey, saya tak tahu betul ke tidak Imam Ghazali ini sebut sedemikian. Andai kata betul itu bukanlah dalil apabila hendak berbicara tentang perkara ghaib. Sebab sekarang ini beliau ustaz tersebut sedang menerangkan apa yang bakal berlaku apabila seseorang itu menghampiri kematiannya. Malaikat datang Boleh ada conversation kan So Ini adalah satu perkara gaib Yang perlukan kepada Al-Dalil, Al-Quran dan hadis Tak boleh sembang macam tu saja Dan ini bukanlah sesuatu yang kita boleh kata Imam Al-Ghazali kata Imam Ibn Taymiyah kata Mana-mana ulama' sekalipun kita tak terima Melainkan ada dalil daripada sumber wahyu Yang ini Al-Quran Dan atau hadis-hadis yang sohih Atau hasan ya Jadi yang kita dengar tadi hanyalah cerita beliau sahaja tanpa adanya ayat Quran tanpa adanya hadis bahkan kalau kita banding dengan ayat Quran adanya pertentangan di situ okey ayuh kita bandingkan dengan ayat yang ayat 49 dalam surah yang lazim kita baca ini surah kahfi ya surah kahfi ayat 49 di mana Allah SWT berfirman wa wudi'al kitabu fataral mujrimina musfiqina mimma fihi dan diletakkan kitab kitab catatan amal itu di ini berlaku di hari akhirat ya Fataro lalu kamu melihat al-mujrimina orang-orang yang berdosa, orang-orang yang banyak berbuat dosa, musfiqina, mereka ni ketakutan mimma daripada apa yang ada dalamnya bila ditunjuk dibentangkan kitab itu kepada mereka di hari akhirat kelak mereka ini ketakutan tapi dah tengok kat dunia kan dah tahu kan nak takut apa okey tak apalah mungkin takut sebab banyak kesalahan mereka dalam tu kan Kemudian sambungan ayat apa dia? Wayakuluna lalu ataupun dan mereka mengatakan Ya waylatana aduh celakalah kami Malihazal kitab Apakah kitab ini? Ah macam dia tak tahu, macam ada elemen terkejut, elemen of surprise dia kan. Mali hazal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan. Apakah kitab ini yang tidak meninggalkan yang kecil mahupun yang besar illa ahsaha melainkan dihitungnya melainkan di ah dihitunglah hati menunjukkan amalan kecil baik amalan itu yang baik ataupun yang salah pahala ataupun dosa, kecil atau besar, semuanya dicatat. Jadi di sini sekali lagi ada element of surprise. Lemak kan? Padahal kalau dah tahu di dunia, kalau kononnya malaikat rakib dan atib dah tunjuk ketika di dunia, dia mungkin takut dah nak kena azab kan? Tapi dia tak adalah Tak lah. terkejut. Dia tak adalah macam, eh kita apa ni? Kan? Oh mak, semua ada. Kecil ada, besar ada kan? So ini berlaku di hari akhirat. Alright? Um, Kemudian sambungan ayatnya wawajadu ma amilu hadira. Um dan mereka mendapati apa yang mereka kerjakan, apa yang mereka amalkan hadir ataupun ada dalam kitab tersebut. Jadi baru mereka tahu um, Wa wajadu kan. Baru mereka tahu mereka mendapat tahu bahawa apa yang mereka amalkan di dunia dahulu semua ada dalam kitab tu. Wala yuzlamu rabbuka ahada dan tidaklah Uh, tuhanmu uh, menganaya ataupun menzalim seorang jua Okay, jadi ayat ni yang kita selalu baca dalam surah al-kahfi menunjukkan apa orang yang buat dosa kita pun ada buat dosa kan mereka ni terkejut takut first of all takut dan adanya terkejut melihat kitab yang mencatat semua amalan dibuka di hadapan mereka semua yang mereka buat dulu ada kan ini berlaku di akhirat Andai kata, andai kata betul malaikat rakib dan atid ni telah datang kepada mereka ketika di dunia dulu apabila menghampiri kematian dan telah pun ditunjukkan, diceritakan, dilaporkan semua amalan mereka daripada kecil, daripada akhir balik sehingga ke saat sebelum kematian itu, tak adalah elemen terkejut. Kalau takut bakal kena Azab atas kesalahan mereka. Ataupun mereka mengharapkan keampunan Allah. Tapi tak apalah. Tapi kalau kita baca ayat ini. Adanya elemen terkejut. Adanya elemen... Uh, terkejutlah kan? Menunjukkan ini adalah sesuatu yang baru mereka tahu. Ketika di hari akhirat Ha uh, Macam-macam catatan amal kan? So... Apa yang disampaikan oleh Ustaz tersebut, bukan sahaja ia melibatkan perkara gaib yang perlukan dalil daripada Al-Quran dan hadis, tetapi ia juga bertentangan dengan ayat Quran khasnya ayat um, 49 Surah Kafir. Kita boleh juga rujuk ayat-ayat Quran lain, hadis-hadis lain tentang dibukanya, buku catatan amal di akhirat kelak kan. So ketika itu barulah masing-masing insan mengetahui, amalan mereka yang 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 pahala ke yang dosa ke apa semua tu kan ketika itu barulah diketahui ya jadi di sini dapat kita lihat aa, kisah dongeng okey kisah dongeng yang disampaikan oleh ustaz tersebut kemudian ada petanda lain yang menunjukkan ia sesuatu yang tidak betul Ialah apabila ustaz itu berkata Saya tak kenal nama dia Saya sebut ialah ustaz kan Apabila beliau berkata Kononnya Malaikat Rakib dan Atik kata apa Sebentar lagi Israel akan datang cabut nyawa Okey Tak baik saya apa Para penonton yang ada rahmati Allah Malaikat yang mencabut nyawa kita Nama dia apa Malaikat Maut Israel tu nama Israeliat Okey, ia ya, bukan dalam kalau kita rujuk dalam al-Quran dalam hadis malaikat itu nama tak tidak diberi nama khusus tapi disebut uh, peranannya yang ini malaikat maut. Okey, sama juga raqib dan atiq tu bukanlah nama malaikat tetapi peranan malaikat. Okey. So bila ustaz ni cerita malaikat raqib dan atiq kata Israel akan datang. Sebentar lagi Israel akan datang. Nampak sangat ini cerita yang orang kita yang buat. Okey. Uh, Imam Ghazali ke saya tak tahu tapi orang kita yang buat sebab tu nama Israel. Andai kata betul lah malaikat rakib yang hati yang datang bagi tahu mereka tak akan guna nama Israel mereka akan guna nama malaikul maut. Okey. So di sini nampak satu buktilah, bukti ke pertanda ke ini kisah kisah-kisah kaki bawah tekan brek, kaki bawah tekan brek ya. jadi demikianlah react saya. Um, Mungkin tujuan ustaz tu baik kan supaya kita ni beramal soleh bukan sekadar beramal tapi pastikan ikhlas kan supaya kita ni tidak buang masa kehidupan di dunia ini sebab aa, bila kita buang masa tu tak ada catatan pahala bahkan mungkin ada buat perkara yang salah menjadi catatan dosa kan so tujuan beliau mungkin baik tapi cara nak sampaikan tu yang kononnya dibuka hijab datanglah malaikat antaranya malaikat rakib dan atid Bukan sekadar datang. Boleh ada conversation, ditunjukkan pula buku catatan amal kita dari kecil sampailah sehingga saat-saat sebelum ditarik, diambil nyawa kita kan. Ini dah jadi nak kata karut marut pun boleh juga. Kemudiannya bertentangan pula dengan ayat 49 surah Al-Kahf dan juga ayat-ayat yang -ayat -ayat lain yang menerangkan tentang catatan amal kita, buku catatan amal kita ini dibuka, ditunjukkan di hari akhirat kelak. Bukan ketika di dunia ini. Okey dan kemudiannya sebentar lagi Israel akan datang cabut nyawa. Ha yang itu ketawa sajalah ya. Saya ada video khas dalam bab ini tentang nama malaikat maut itu. Sesiapa yang belum tahu boleh rujuk dalam video tersebut ya. Jadi um, tujuan mungkin baik untuk memberi tazkirah supaya kita ni beramal soleh dengan ikhlas, jangan membazir masa di dunia, jangan buat perkara-perkara salah akan tetapi walaupun bagaimanapun nama begitu cara memberi tazkirah itu kehadiran malaikat lah apa semua itu adalah satu yang salah ya. Dan aa, perkara ini macam bagi saya lah bila saya tonton video tu kan. Kenapa ya orang yang level ustaz dia tak boleh fikir tau. Dia tak boleh fikir yang sepatutnya tak boleh ada cerita macam ni kan sepatutnya bila perkara-perkara gaib melibatkan malaikat ni ada kena bawa ataupun berdasarkan al-Quran dan hadis. Hadis pula bukan sebarang hadis, hadis soheh hadis hasan, kan? Dan bagaimana pula apabila dibandingkan dengan ayat 49 surah al-kaf ataupun ayat-ayat Quran yang lain kan? Dan Israel ni nama Israelian, nama sebenarnya tak ada nama pun, disebut sebagai peranan saja. Mala malaikat maut kan, malaikul maut kan? So kenapa mereka tidak tahu dan sampaikan begitu saja kan meskipun niat mungkin baik okey jadi tak apalah peranan saya ialah mengulas react dan kritik moga-moga okey um, okey tadi di awal video saya katakan para penonton pun hendaklah juga membanding uh, react saya ini dengan react anda sendiri Maknanya tonton video tersebut, pause dulu, kemudian sendiri buat catatan, sendiri buat kajian, kemudian bandingkan. Okey. Jadi macam mana? Sama ke? Ha okey. Baik untuk video ni ataupun video-video yang lain, ayuh kita biasakan diri untuk mengkaji, menganalisa, kemudian baru banding dengan penjelasan saya supaya kita melatih diri menjadi orang yang bijak dan dengan latihan-latihan ini moga-moga kita ni tidaklah diperbodohkan oleh orang oleh sebahagian orang-orang agama dengan cerita-cerita seperti ini ya. Ha, baiklah saya akhiri dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.